Jadi kalau kita lihat kepada kes iaitu kluster Benteng di Lahad Datu dan menjangkiti dua kawasan iaitu di Lahad Datu dan juga di Tawau, kes indeks adalah pendatang asing tanpa izin. Jadi kita dah kenal pasti dua kes indeks pendatang asing tanpa izin, dan apabila mereka saring iaitu tak ada gejala, tak ada demam dan mereka telah ditempatkan di lokap IPD Lahad Datu dan juga di penjara Tawau. Tetapi mungkin walaupun tak ada gejala dan juga saringan tak ada demam dan tetapi bila bersamaan dalam satu sel contohnya, jadi jangkitan tu berlaku. Jadi dalam kita punya SOP adalah nyata iaitu kalau boleh kita asingkan mereka yang telah orang kena tahan yang baru daripada yang lama, dan kita perlu laksanakan ujian RT-PCR. Walaupun ujian tu adalah negatif, kita seharusnya jangan campurkan OKT yang baru dan yang lama. Sebab tempoh inkubasi dia adalah 14 hari. Jadi selepas 14 hari baru kita boleh campurkan yang baru dan lama. Ini mungkin dari segi pelaksanaan kita, kita kena lihat bukan sahaja di penjara tetapi di depo tahanan immigration dan di tempat-tempat yang lain pun kita kena pasti, iaitu tiada pergaulan ataupun pendedahan kes-kes OKT yang baru dengan yang lama, dan baru kita boleh campurkan mereka selepas tempoh inkubasi itu 14 hari.